Assalamualaikum Kak Ya. Hari ni kita nak pergi kedai Kak Ya. Dia jamu buat kedai baru deh. Ha, dia jamu laksa lah. Kita nak buat kita tambah ni. Tepung hok kita buat mareng. Ha, pergi. Ni, kedai Kang Samang pun hok ya juga ni. Soraya Kosmetik. Ha, pagi lah. Pucuai tidur dak tu. Mana Kak Ya? Baru tidur. Ni ada dengan puluk kunyit lah. Ni laksa kuah dia ni. Ha, pakai wak bek buffet. Kuah kuning. Kumpla. Ha, tu dia. Satu kuah laksa. Kuah putih. Oh, jadi Kak Ya. Oh. Ulai kapung, ulai pok ada belako tengok. Kuah petal lalai pok ada juga ni. Cukup cuk lah ini untuk luka lah ni. Ha, siapa dah jadi luka ya dah. Boleh lah memang kelaksa hari ni. Pas mari tengok lah kedai yo. Kedai baru yo ada gapo tik. Ni kedai yo. Keep chop ada belako ni. Ni hok kita pergi beli samping itu ni barang ni. Barang gini pun ada belako ni. Fong nam buh rompeng buh po deh. Cukup karo. Ha ni. Gapo dah? Tung hok untuk buh kongkuan gapo pun ada. Tengok ni. Ni baru tas kat rambut kita pergi beli samping itu ni. Ah, tu dia. Yalah belakang ni hok beli samping. Hok ni sute kedai lagi Soraya Kosmetik. Hok ni hok dulu dah. Ha, bagi Kang Samang lah. Sini pun ada belakang juga. Ha, bagi kakak jangok orang Tino lah. Ada cukup cuk lecu bedok. Ha, ni. Lepas tu ni orang jual. Ni ada belakang kering-kering lochan po ni. Ha, tu. Oh, ni sinka baru ni. Gapo Kak Ya ni? Ha? Gapo ni? Spray lock. Ah, spray lock make up. Ni. Ah, boleh tidur dak ni? Cepat ni. Cepat lali dah ni apa hari dah dak tak gerak ni. Aduh, kuah laksa sudah piana? Dah hari pagi tadi. Ah, baru sudah pagi tadi. Makna kata tuwe tak ada tidur. Malam ke ruang belah tu tak tidur lagi kita dak sini. Ha, ada belako weh. Ha, ni ni ni. Stok pun penuh sini. Ha, ni tengok cream song yo ni. Nak jiho gapo, nak beg mana ni. Ada cukup cuk lah. Ha, ni sebelah look clean bedok po. Cak tengok Kak Ya. Tepung awak marah. Gitu apa gelak. Sedap tak? Aroi. Nyol lembut pun lek deh. Tak tak. Saya sangka dah ni. Top song lew. Tambuh ini ada gomok abu, bledoh. Lepas tu brownie. Ha, ni. Lepas tu laksa lah. Laksa, laksa, pulut kunyit deh. Tu. Jadi isi ke po. Cuk-cuk ni. Hmm. Capur lah kita capung kuah kuning. Lah. Tu dia. Okey, ambil sudu. Oh, ni ulai masing-masing ni. Sedap ni. Ni, ada belako. Ha, ni. Gapa dah orang panggil kacang sirih deh. Kacang sirih. Ha, pucuk hering ni. Kuah terung. Lepas tu ni. Ha, kuah petal lalai. Kuah petal rengi deh. Ha, ni. Lepas tu pucuk ni. Gapa dah? Ha, pucuk tere deh. Pucuk tere. Lada pun ada lada goreng. Lepas tu lada ni. Ha, lada kisar gini. Lepas tu ni Kak Ya. Ni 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 pakat dong ni. Ha, lobok jeruk, lobok jeruk. Tu. Tu. Lobok jeruk makan laksa sedap tu. Tu, praik ni. Bunga laksa sedap molek ni Kak Ya. Oh. Aduh. Okey. Ni metera laksa Kak Ya ni. Oh, kuah hebat diri ni. Sokmo-sokmo pun kita nak makan kuah yo. Jadilah Kak Ya. Eh, bismillah. Hmm. Dak. Ni makan bunga pak kadong ni. Set molek. Kuah jadi. Pedah naik langit. Hmm. Bunga ulai ni sedap ni. Ulai masing-masing ni. Hmm.
Kita makan dulu, kau tak ada. Tagi orang ramai deh. Tak terlalu buka. Udah pun rapuh molek. Sedap kak yo. Oh. Boleh gapo lah ni? Ha, boleh beg dah weh. Tengok ni beg besar. Boleh buah belakang. Tu dia. Saja dok lah mari tengok nak pakak pilih nak boleh. Oh, tu elok. Boleh homok dah kena boleh anak lah tengok ni. Bibik ni cukup karo belakang dah ni. Boleh anak masih kena boleh tengok. Trek ni bedok pernah beg dah. Tak boleh. Tak ada bedok. Noh, kedai ada bedok lecu. Oh, tengok mutu derek tu. Barang selat pun ada ni. Banyak karo lah ini ni. Tambur ni ada beledong apa. Ni, beledong tepung-tepung ni. Ni. Okey, pakai gitulah Kak Yo. Oh, barang hari ni sedap-sedap belaka. Jadi Kak Yo. Oh.